Ah, ya ni Pabla. Ni buat apa? Apa dia nak buat? Apa? Pucuknya macam. Yang ni buat masak. Boleh pulang. Ni benda apa ni? Kasam? Kasam. Oh, kalang balik kasam. Ya. Ni ikan tarak. Ada tak? Ambil ni ayam. Ayam kamera yang jadi ni. Jadi tak lawan tu. Duit RM10 kan. Nah, tangan tak ada duit. Salah dia buka. Oh, beli ni apa ni? Genok, genok. Genok muda. Mian tu tua je. Beli ambil ni. Ada tambah lagi. Kumpai aku.
jadi maka jadilah. Ya, kun faya kun. Lepak. Lepak. Kalau jemuk dah bagi kering kan? Setahun, dua tahun pun boleh buat. Oh iya, boleh tahan. Jemuk tu simpan. Lepas tu rasa nak buat aku kan? Blend je. Lagi wangi bila dah kering. Dia bunga ni bagi wangi lah. Sedap lah. Sedap pun sedap lah. Buat lepak. Dia ubat ni. Dia blend je. Dia ada istimewa lah bunga ni. Jangan jumpa di Bali lah. Ni terung ban ni pun ni. Nak beli dah ni. Dah ulang tu. Siput. Genuk banyak. Bali tempat lain tak tak. Okay, tempat lain kan saya pergi kemarin. Pergi Pai Muntak tak tak. Ulang benda apa ni? Tepui. Oh, tepui. Ulang, tepui. Makan je ni? Macam ulang biasa. Kan? Tepui. Ulang dalam hutan cari yang. Lo jarang jarang orang makan. Buat ulang dia tepui. Dia kata ulang. Ni apa ni? Timun tikui yang. Tak lah, terung. Terung. Terung ni. Terung lah kita tanam tu. Tak. Ada pegang. Ni cabai apa? Cabai solo. Solo. Ni apa ni? Ni sama. Ya, ni temu ni kunyit. Temu. Labu. Ya, menyorok. Dia tak make up, dia menyorok. Salam. Tamu lemak,
RM10 RM10 Kilo berapa lagi? Tengok yang sekilo. 39. 2 kilo 15 salin. 2 kilo 15 salin. 2 kilo 15, 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo. 10, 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 10
18 kilo. Tak nak tahu. 18 kilo. Tak usah.
10 ekor 10 kayu. YouTube ni, jom nampak. Siput. Thank you.
Ayo murah. Tapak semayan kat mana? Sungai Limau. Sungai Limau. Dekat Bilion. Oh, dekat Bilion. Sungai Limau tu nama. Ha. Kereta saya nak balik Penang boleh? Ha? Nak balik Penang naik kereta ni boleh tak? Ya, pop-pop. Pas lagi, busu lah. Opa balik. RM10. Ya. RM10 lah. Go back. Baju siapa? Baju tokok siapa? Pokok. Macam ayah kanan tu.
Tapak semayan tang mana? Kupang. Oh, Kupang ah. Tapi kami tak pergi Kupang lah. Panggil Copenhagen. Oh, Kupanghagen. Panggil Berlin. Nama glamour lah tu. Kupang dah di, dekat pekan ke macam mana? Dia dari pasar perumahan. Oh, kawasan perumahan. Jagung sepinggan berapa ni? RM10. Proses duk buat ni. Buat peniram.
Utum ayam. Bungkus berapa ni kak? 10 ringgit. 10 ringgit sahaja. Haa, 10 ringgit. Tengok macam tu. Hmm. Ini 7 ringgit. Haa, ini 7 ringgit. Haa. Haa, ini yang tahu yang tu, kamu ngegi. Hmm. Banana tu, banana. Banana ni. Panas-panas lah, bola sini lah. Boleh makan lah, boleh makan lah. Boleh makan lah ni. Jangan malu dengan dekat, Mai.
Jeruk. So YouTube meh. YouTube meh, jenjungan pula tengok. Pam. Ulun udang. Ah, warna-warni di Bali ni. Pasal hari, pasal pagi. Pasal pagi. Pasal malam. Pasal pagi Berlin. Malam pasal malam. Malam pasal hari apa? Hari tak tu malam. Jadi tak malam. Ada mega sampai hari bodoh ya. Oh. Jadi pun ini malam mega sampai. Balik tidur, lepas tu datang buka. Kenapa? Dia macam sambung lah tu.
Lampu Belati.
berat ana. 15. Ya, program YouTube. Apa channel apa? Bunjungan pula. Bunjungan pula. InsyaAllah kita tahu. Ada punya follower. Ah, ada 2000 tu kan. Botol 10. 10, 3, 10. Boleh campur, mari.
Bawah kuling gunung pula. Bawah kuling gunung mari. Mari. Murah sangat mari. Meja air parah. Satu botol 4 liter 3 kilo. Boleh campur mari. Meja air parah. Satu botol 4 liter 3 kilo. Assalamualaikum. Assalamualaikum tuan. Jumpa. Jumpa lagi. Sila. Madu lupa. Madu lupa. Boleh minum. Makan api madu sana. Dia apa dah tu? Kalau apa? Akak kayu. Oh. Madu tualang. Tualang. Mana madu ni? Yang ni eh? Ha, ni madu. Madu tualang. Ni akan kayu. Ni madu. Madu tualang eh? Ha, madu tualang. Madu asli. Bismillah. Young boy aspires to be exactly, but there are some things that Xiao Bao just can't. Tiga lagi, mak. Dua lagi, mak.